Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak share resepi masakan masak lemak, udang dan nenas dengan cili padi. Masakan ini amat menyelerakan, rasanya yang masam-masam manis dan pedas, amat membuka selera, apalagi dimakan dengan nasi panas-panas. Jom kita mula masak. Di sini Ayung gunakan lebih kurang 500 gram udang, dibelah belakang dan dilumur dengan garam dan sedikit gula. Setengah biji nenas dipotong kecil. 10 tangkai cili padi Thailand. Ini terpulang pada selera masing-masing. Setengah biji bawang besar. 2 batang serai yang telah siap diketuk. 2 inci kunyit hidup. 3 ulas bawang putih. 1 sudu kecil gula perang. Sedikit perasa. Sedikit garam. Dan santan kotak. Kesemua bahan bawang merah, bawang putih dan kunyit hidup dipotong kasar dan dimasukkan ke dalam pengisar bersama cili padi Thailand dan dikisar dengan sedikit air. Kisar semua bahan tersebut sehingga halus. Masukkan ke semua bahan kisar ke dalam periuk. Masukkan serai. Dan masukkan nenas sekali. Bila mendidih, kita gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan santan. Di sini Ayung hanya menggunakan setengah kotak santan. Kemudian kita boleh masukkan udang. Gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan serbuk perasa, gula perang dan garam. Perisakan ikut cita rasa masing-masing. Untuk memberikan rasa lebih masam, kita boleh letakkan sedikit asam jawa atau asam keping. Di sini Ayung gunakan 1 sudu kecil asam jawa kerana nas ni sedikit manis. Renihkan kuah seketika supaya masakan sebati.
Alhamdulillah, siap dah masakan kita, siap untuk dihidangkan. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.